Hai, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum, selamat malam, salam sejahtera. Hari ini coach berada di rumah anak coach Ain Mus'ab juga. Jadi mana pun hari Khamis insyaAllah mengadakan live bersama you all semua. Siapa yang dah bersedia, banyak isu yang coach nampak baru-baru ni live daripada Selasa lepas, iaitu mereka mengatakan berat badan mereka statik, tak bergerak. Statik tu maknanya tak bergerak. Jadi inilah isu, antara isu. Jadi ramai orang dah mula nak clean kan, banyaklah dia punya usaha dah kan. Ada yang dah turun berat badan, ada yang turun dalam baru ni siapa ya, dia dah turun rasa banyak kilo juga dia turun. Lepas tu dia tak boleh nak tak ada progress lagi. Jadi kita nak cuba nak address isu tu malam ni. So apa khabar semua? Assalamualaikum. Yes, Azura sentiasa bersama. Jadi semua Waalaikumsalam Azura. Dari mana anda semua berada, boleh share kan, yang live ni dengar daripada mana, daripada merata-merata Malaysia kan, insya-Allah. Okey, dah bersedia ke? Sebab apa, banyak poin juga yang coach nak sampaikan ni, macam nak buat satu lecture, takut masa yang tak cukup. Azian, Waalaikumsalam Azian, thank you. Takut nanti tak cukup masa pula bagi So suara okey, boleh dengar suara ya? Suara okey, kita boleh start. Okey. Jadi sebelum kita nak mulakan isu yang sebenarnya, kita nak tahu juga you ni betul-betul ke you ada isu. Okay? Sometimes bila dia cakap berat tak turun, coach pun tak tahu. Selalunya coach akan tanya berapa kilo dah turun, kan? Berapa kilo dan berapa lama. Jadi kita pun nak tahu juga. Kadang-kadang orang tu terlampau over excited. Dia dah turun dah, tapi nampak tak berapa nak turun, dia dah cakap tak turun. Padahal dia turun, ada progress. Memang dah ready ya. Suara okey, alhamdulillah. Waalaikumsalam Ida. Jadi sekarang ni sebelum kita nak go through betul-betul you ada masalah ini ke tidak, first yang kita nak tengok ialah berapa banyak you dah turun. Kalau katalah you nak turun dalam thank you Intan, you dah ready, yes. Kalau katalah you nak turun dalam 40 kilo kan, you nak turun 40 kilo ataupun 20 kilo lah. Katalah you nak turun 20 kilo dan you dah turun 15 kilo. You dah turun 15 kilo, you tu tinggal lagi 5 kilo lagi. Itu biasa. Biasa yang last ni memang slow. Okay, kau dah turun 15 kilo dan yang last ni memang slow. Banyak sebab kenapa dia slow. Antaranya ialah mungkin you sendiri dah mula relax, bagi banyak diskaun. Okey, dah turun 15 kilo. Okey, jadi yang itu kemungkinan. Okey, ataupun kemungkinan yang kedua ialah memang lemak pada hujung-hujung memang susah sikit dia nak tukar, sebab mungkin benda-benda last kan, benda-benda last. Jadi dia akan mengambil proses yang lebih lama lagi untuk dia menghabiskan. Jadi when you turun berat badan achieving ideal weight, itu lagilah lama. Jadi don't worry kalau you dah turun, katalah dalam 20 kilo tu you punya target 20 kilo, you dah turun dalam 15 kilo, you just continue benda yang sama saja walaupun dia slow sikit. Untuk siapa yang baru start program, 2 minggu yang pertama tu memang cepat, turun memang cepat. Okey, itu normal. Lepas tu dia akan slow down sikit, dan ketika dia slow down tu, di situ yang sepatutnya konsisten. Dan kalau you tak ukur betul-betul, sometimes apa yang berlaku, dia turun, mula-mula you turun macam mungkin 1 minggu you turun mungkin 3 kilo, 2 kilo, katalah seminggu 2 kilo, seminggu 2 kilo. Wow, you rasa macam excited. You dah imagine 2 kilo sepanjang 2 minggu, every week 2 kilo, every week 2 kilo. Masuk minggu kedua, dia dah turun 1 kilo. Masuk minggu yang ketiga, dia turun setengah kilo. Masuk yang keempat, setengah kilo. Masuk kelima, setengah kilo. You rasa setengah kilo tu mungkin static. Itu jangan terperangkap. Sebab 2 minggu atau 3 minggu pertama, kami punya pengalaman pun rata-rata akan turun cantik.
Tapi lepas tu, what is your actual progress, itu adalah lepas 3 minggu, 4 minggu, 5 minggu. Itu that's your actual. You kena fahami you punya actual progress. Kalau you punya actual progress setengah kilo 1 minggu, terima, buat ukuran setengah kilo 1 minggu. Maknanya 1 bulan 2 kilo, 10 bulan 20 kilo. Ambil nombor tu dengan positif. Jangan terlampau macam, alah minggu pertama bulan pertama saya turun sampai 6 kilo, masuk bulan kedua 2 kilo je. Alah, macam mana ni? Dah. Tu masuk bulan kedua, bulan ketiga, bulan keempat, that's your actual progress. Okay? Jelas tak yang ni? Kan? Tapi rata-rata yang datang, yang approach coach baru-baru ni, yang message direct semua, kebanyakan mereka berkenan dia turun baru 2 kilo, lepas tu dia tak nak turun dah. Itu ada masalah lain. Okay, so itu point yang pertama yang coach dah sampaikan. Make sure that's why kalau you ada coach kan, macam Faizul kan, hai assalamualaikum Faizul. Macam Faizul ada coach, kita yang advise dia. Kalau dia rasa dia tak turun ketika tu, dia tanya, tak turun lah coach, kita advise dia, no problem. Okay, that's normal. Jadi dia rasa pun macam tenang, okay, continue. Tapi kalau you tak pernah and you tak tahu kan, mestilah you macam tertanya-tanya, mesti macam mungkin ada benda yang akan mengganggu you punya fikiran, confident you akan lost kan. Alright, itu yang pertama. Yang kedua, sebelum coach masuk dalam point yang nak kena tengok checklist you. Okay, ya betul coach, itu yang saya lalui sekarang. Alhamdulillah Ida. Yes, thank you. Waalaikumsalam Nur Ikin. Okay, jelas. Now yang kedua ialah dalam proses kita turun berat badan, mungkin dalam 4 bulan, 5 bulan kita dah turun berat badan. Okay, ada satu masa tu 4 bulan seterusnya tak turun. Naik atas penimbang memang tak turun. Berlaku dekat coach Asriyah pun sama juga, tak turun. Tapi you perhati you punya shaping, you punya seluar ke, tengoklah apa you pakai kan, you punya shaping, tengok. Walaupun dari atas penimbang tu kilo dia tak turun, tapi you nampak macam makin longgar, sini makin longgar, sana baju lama dah boleh pakai balik, tapi kilo tak turun. Jadi jangan terlampau mengharapkan sangat kepada kita punya kilogram. Sebab kalau kita naik muscle sedikit, okay, ingat muscle adalah 3 kali lebih berat daripada lemak. Kita naik sikit muscle sebab kita mungkin pemakanan kita berbeza, kita exercise kan, kita ada protein, jadi kita naik sikit muscle. So bila kita naik sikit muscle, dia sudah mengimbangi yang fat loss tadi. Okay, lemak yang hilang tadi telah diimbangi oleh kenaikan muscle. Jadi kalau you tengok dari segi perimbang, tak naik, tak ada apa-apa perubahan. Tapi jangan perhati, kalau tak ada perubahan, you perhati you punya body shape. Okay, melainkan you punya pemakanan tu tak cukup nutrition dan sebagainya, itu fat loss tak berlaku. Alhamdulillah, ya betul cakap. Okay, Waalaikumsalam. Alright, so sambil kita menyampaikan ni, kalau ada soalan still silakan tanya ya. Jadi coach ada 2 perkara coach nak minta you all check. Nombor 1, sama ada you dah sampai masa-masa terakhir bising motor kan, bagi dia lalu. Okay, coach tak ada tempat lain yang nak buat live. Sini saja, pemandangan pun cantik. Nampak KLCC kat situ tu. Mana KLCC kat belakang. Tak nampak ada tiang ni. Okay, so check yang pertama ialah sama ada you punya progress tu, how you read your progress. Yang pertama kan. Yang kedua ialah you perhati shaping you. Kalau sekiranya macam you memang betul-betul dah, orang kata baru turun, kemudian dah stagnan, shaping pun tak berlaku, then kita nak tengok juga secara kita checklist lah, kita tengok checklist yang coach ada di sini. Now, sebelum tu coach nak nasihat di sini dari segi menimbang, ukur badan ke timbang ke, make sure nombor 1 you timbang dalam keadaan yang sama setiap kali. Jangan pula hari ni you timbang pagi, nanti minggu depan you timbang petang, lepas tu nanti you timbang dengan baju lain, you timbang lepas you minum air. So dalam keadaan yang berbeza, nanti akan memberi result yang berbeza. Kalaulah every week kita melihat progress kita, katalah turun setengah kilo,
every week. Setengah kilo tu, kalau kita minum air satu cawan pun hampir-hampir setengah kilo dah. Setiap 1 liter air, okay, adalah lebih kurang 1 kilogram. Setiap 1 liter air lebih kurang 1 kilogram. Jadi kalau coach ambil air 1 liter, minum minum 1 liter, pergi timbang mesti naik 1 kilo. Habis air tu nak pergi mana? Jadi kami punya dalam coaching program kami tekankan, lepas bangun tidur, pergi toilet, timbang. Jangan minum air dulu, timbang dulu. Itu berat bersih anda ketika baru bangun tidur. Okey, itu coach punya amalan. Jadi setiap kali kita timbang masa yang sama, biarlah nanti pun timbang masa yang sama, timbang the next one masa yang sama, supaya kita boleh compare berat badan dalam keadaan yang sama. Okey, jelas Dan kalau boleh buat monitor, buatlah graf tu. Masing-masing yang ada dalam apps pun ada kan, boleh download apps, boleh monitor. Jadi kita masukkan, jadi dia akan tunjukkan graf. Sebab graf ni akan memberikan kita semangat dan kita tak lupa. Barulah kita tahu sama ada kita statik ke tidak. Kadang-kadang kita dah turun sikit pun ada progress, tapi just because kita tak monitor, kita rasa tak ada. Itu tak mau. Kita jangan tertipu dengan perasaan. When come to numbers, write the numbers betul-betul, dan barulah you tengok macam mana kan. Okay, dan jadi sekarang kita nak masuk dalam bahagian checklist. Okay, kita nak masuk dalam checklist. Yang tadi tu okay, yang pertama mukadimah dia, mukadimah. So siapa ada persoalan pasal mukadimah, silakan, nanti coach akan jawab. Sekarang ni kita pergi checklist. Checklist yang pertama, bila you cakap, ramai orang cakap macam ni, saya dah eat clean. Yang very interesting lah, cakap eat clean dah apa semua kan. Lepas tu dia tak boleh nak turun berat badan. Dia turun mula-mula, lepas tu tak turun. So now then coach ada tanya dia, macam mana you makan, minta gambar dia pun tunjuk gambar. Dan some gambar-gambar tu coach ada perasan juga, ada sometimes macam ada mayonis ke, ada benda-benda yang meningkatkan kalori dia. Jadi sometimes orang tak sedar, dia kata dia eat clean, tapi ada benda-benda lain yang mungkin meningkatkan kalori dia. So coach nak buat the first checklist, make sure you tak ada hidden calorie dalam you punya pemakanan. Now hidden calorie ni, kalori tersembunyi ni, dia senang saja nak masuk dalam kita punya makanan. Example kuah, okay? Bergantung kepada kalau kita makan kat kedai, okay, dan katalah kuah tu ada minyak, ada gula, kan? Dia senang-senang satu sudu besar tu boleh meningkatkan dalam 100 kalori kita punya makanan disebabkan kuah. Dan sometimes kita ambil 2 kuah, 2 sudu, sudah 200 kalori. 1 cawan nasi lebih kurang 200 kalori. Kita ni kadang-kadang tak mau makan nasi lah, inilah, itulah, kan. Tapi bila tang kuah ni, kita tak bising pula, sebab kita tak ada ilmu. Tak ada ilmu nak tahu kuah tu berapa kalori. Yang ini yang kadang-kadang orang tak perasan. Yang benda yang dia rasa kecil, nasi tu dia nampak banyak, dia nampak besar. Dia cakap okey, saya tak makan nasi, tapi mungkin benda lain dia makan. Yang orang kata finding ways into the food, kalori ni yang tersembunyi ni, dia tak tahu. Jadi yang ini kena check. Kena check sama ada walaupun you cakap eat clean, adakah tidak lebihan kalori. Now kita nak turun berat badan kita potong 500 kalori. 500 kalori ni 2 kari pap saja dah 300 kalori. 2 kari pap dah 300 kalori. Jadi mudah sangat. Yang sepatutnya kita nak potong 500 kalori ni, mudah dengan makanan yang kita rasa kadang-kadang okey, dia mudah saja balance balik yang sepatutnya kita potong tu. Jadi kita rasa kita diet, kita rasa kita berusaha, kita rasa kita dah buat sungguh-sungguh, tetapi because ilmu tu kurang, jadi banyaklah hidden calorie. Hidden calorie, macam dia cakap okey, madu sehat. Yes, madu sehat, tapi do you kira kalori tak? Okey, dia cakap olive oil sehat. Ya, betul, olive oil sehat, tapi adakah anda kira kalori tu?
Sehat dan menurunkan berat badan adalah dua aspek yang berbeza. You boleh makan makanan sehat, tetapi kalau kalori dia tinggi, you takkan turun berat badan. Ni ramai orang cakap makan chia seed. Chia seed tahu tak? 100 gram chia seed lebih kurang 400 kalori. 100 gram chia seed, 100 gram nasi baru 200 kalori. Jadi nampak tak macam mana kan? Jadi kita sebut, oh ini sihat, tapi dia tak tahu sihat itu akan meningkatkan kalori dia. So far macam mana? You buat you punya checklist sendiri ya, coach tak tahu. Jadi itu yang ramai orang tanya. Kerana dia tanya kan, coach tak turun berapa lama, kenapa? Macam mana coach nak jawab? Coach nak tahu juga background you dulu. Macam mana, banyak soalan-soalan itu yang ada beberapa orang yang beberapa hari yang lepas bila dia PM, banyak masa juga coach nak kena tanya dia. Sebab coach pun nak belajar juga daripada masalah tu, apa masalah dia sebenarnya. Okay? Bagi kami, coaching program kami, kalau ikut betul-betul, dia konsisten turun je, insyaAllah. Ada masa mungkin dia stop sikit, itu normal kan? Kemudian dia turun lagi balik. Tapi you all punya masalah, coach tak tahu, because I am not coaching you all. Kalau I'm coaching you all, then I know exactly what to address. Tapi kalau you just comment kat situ, saya ada masalah macam ni, tak boleh nak turun berat badan, I cannot comment, because coach tak tahu apa yang, cara mana yang you apply, makanan apa. Jadi tak tahu kan. Thanks sudi membincang masalah tadi. Okay, masalah saya. Azura, thanks sudi bincangkan masalah saya. Ya ke? Ada tak? Kita PM ke Azura? Saya tak perasan ni. Okay, anyway. Thank you Azura. So okay, okay, hidden calorie nombor 1. Now I want to go to number 2. Number 2 ni biasa. Ini I think everybody pass. Tapi coach nak masukkan saja checklist. Checklist yang kedua ialah air. Make sure you ada cukup air. 3 liter is good enough. Okay? Tak payahlah pergi 10 liter ke apa semua. 3 liter is good enough. Sebab apa? Kenapa 10 liter mungkin bagi you result? Yes, you can get result. Tapi bolehkah kita bertahan minum 10 liter sampai bila-bila? Tak. Sebaik-baiknya kalau you turun berat badan, apa yang you amalkan sekarang ialah apa yang you boleh amalkan sampai bila-bila. Anggapkan apa yang you amalkan sekarang is normal. Kalau sekiranya you anggapkan sekarang tak normal, macam mana nanti kalau you nak balik normal? Kan? It's better kalau you belajar benda yang normal dan boleh membantu you turun berat badan. Jadi you boleh lepas you turun berat badan pun you maintain you punya yang normal tadi tu. Cara normal tu membuatkan you akan maintain sampai bila-bila. Masalahnya ramai orang, dia kalau nak turun berat badan, dia masuk macam training camp tu. Dia masuk training camp ataupun intensive camp. Oh, dia tak makan ni. Of course lah dia turun berat badan dalam keadaan yang terpaksa, yang memaksa badan dia turun. Tapi apa jadi bila dia sudah capai dia berat badan, apa dia nak buat? Takkan dia nak continue dalam keadaan intensif tu? Dia tak boleh. Jadi dia akan keluar dari keadaan intensif, dia kembali pada normal dan dia naik balik berat badan. Ini yang kita nak cuba elakkan. So air 3 liter. Checklist Zura, okey, 2 malam yang lepas. Okey, alhamdulillah. Mazna, coach, betul ke kalau kita berhenti senaman cepat naik? Bergantung. Ini good question Mazna. Kalau you turun berat badan solely itu maknanya secara keseluruhannya ataupun banyak bergantung kepada senaman. Bila you stop senaman, you akan naik balik. That's why kita nak you balance. Kami punya amalan 80% nutrition, 20% exercise. So kita tidak bergantung kepada exercise. Sebab exercise ni kita boleh buat ketika kita senang, kita ada masa. Tapi makanan ini adalah satu benda yang kita busy ke, tak busy ke, kita sibuk ke, kita sakit ke, kita mesti makan. Jadi alangkah baiknya kalau kita ubah cara pemakanan kita. Sebab ini yang kita nak kena buat hari-hari. Bukan hari-hari sekali sehari je. Kita kena buat 5 kali sehari. Kan? Dalam keadaan dunia sekarang ni. Okey, 5 kali sehari. Jadi kenapa kita tak betulkan yang kita buat setiap hari, yang wajib kita buat setiap hari, daripada senaman. Senaman ni masalahnya bila you ada masa. Katalah you naik pangkat, you kena pindah kerja. Keadaan you berubah. Bila keadaan you berubah, alasan yang pertama you akan cakap, oh, dulu saya ada masa senaman, sekarang tak ada masa. Dulu saya bila kaki saya sakit, saya tak boleh bersenam. Jadi banyak keadaan yang akan membuatkan you akan berubah. Bila keadaan you berubah, you tak boleh nak maintain berat badan. Tapi kalau you jaga pemakanan,
macam mana pun keadaan berubah, you mesti kena makan juga. Okay, jelas Mas Na? Tolong komen. Coach, betul ke stres boleh menyebabkan berat badan tak turun? Bukan lagi berat badan tak turun, naik berat badan, stres. Jadi tolong jaga. Itu pun checklist yang pertama, checklist ada checklist juga. Coach pernah tanya juga, bila orang tu stres, memang kalau coach sendiri pun stres, coach akan suka makan. Alright, so please jaga you punya stress level. Okay, tak berbaloi kita nak risau pasal bos kita ke, kita nak risau pasal kerja kita ke, tak berbaloi. Kemudian nanti kita risau pasal kerja kita risau pasal bos kita risau pasal orang, tapi diri kita musnah. Buat apa? Jadi eloklah kita selalu pergilah baca Quran, ikut sesi agama. Bagi yang bukan agama Islam, pergi ikut sesi motivasi. Cuba cari solution kepada psychological issue kita, ya. Kadang-kadang stres tu bukan apa, kadang kita psikologi je, kita melayan sangat sebab itu. Okey, yang tadi tu dah 2 pasal air, ya. Yang masuk yang ketiga. Nah, sebab apa nanti sampai bila dah 20 minit dah ni. Okey, sampai yang ketiga. So far macam mana? Boleh ikut? So far boleh ikut tak masing-masing? Okey. Tadi kan kau cakap banyak ada hidden calorie. Poin yang pertama, checklist. Tengok you punya pemakanan ada hidden calorie ke tidak. Checklist yang kedua yang mudah ialah air. Make sure you cukup minum air. Yang ketiga, okay, silakan komen-komennya bersama-sama kita komen. Okay, thank you Zura. So yang ketiga ialah meal plan. Ini yang besar, benda besar, benda utama, meal plan ni. Ada coach perhati dia punya meal plan. Okay, now sekarang let me buat disclaimer sikit. Berbeza-beza cara turun berat badan, lain dia punya konsep dia, lain dia punya filosofi, lain cara dia. Bila coach cakap cara coach, tidak bermaksud coach kata orang lain tak betul. Alright? Okay, make it clear. Make it clear. Jangan kata, oh, Coach Allen kata macam tu, kau punya salah. Jangan quote kata yang orang lain tak betul. Sebab banyak filosofi falsafah turun berat badan cara lain. Ada yang intermittent fasting, ada yang keto diet, ada yang Atkins diet, banyak cara. So coach bukan amalkan benda yang lain, so coach tak boleh nak, and it's not right for me untuk komen yang lain. Okay, itulah kadang-kadang ada orang tanya intermittent fasting macam mana. I don't know. Bila kita kata intermittent fasting, of course lah, my meal plan yang kita nak cakap ni tidak ada sama dengan intermittent fasting. Okay, so jangan samakan. Bila dengar apa yang coach cakap ni, this is team base-nya kurus dan beberapa team yang kami share filosofi yang sama. Okay, now coming back to meal plan. Ada yang memang jenis suka skip, mana breakfast tak makan. Okay, breakfast tak makan, kemudian dia makan tengah hari, kemudian dia makan malam. Okay, now pengalaman coach, skip breakfast ni ialah formula naik berat badan. Okay, jadi itu coach punya pengalaman. Siapa skip breakfast, dia sebenarnya mengadakan formula untuk naik berat badan. Jadi baik-baik sikit. Waalaikumsalam Erin. Hai Zuraini. Wah, you sama-sama kita baru sembang tadi kan. Thank you very much Zuraini for sharing. InsyaAllah banyak belajar tadi. Okay, jadi skip meal, jadi kita tengok dia punya meal plan. Jadi meal plan tu kalau sekiranya dia ada 5 kali makan sehari, kalau coach punya ni ialah 5 kali makan sehari. Ada pula yang dinner tak makan. Jadi bila dia dinner dia makan, dia tengok first tengah pagi dia makan whole meal, dan tengah hari dia makan eat clean. Okay, eat clean tu, kalau eat clean tu basically kalau betul-betul dia eat clean lebih kurang 500 kalori. Kemudian malam dia tak makan. Jadi coach pun fikir kalau malam tak makan, pagi makan, jadi mungkin dia cuma hanya lebih kurang, kalau dengan snacking buah tu dia dalam lebih kurang 500 plus 300 plus 100 plus 100 maybe less than 1000 kalori, maybe 900 kalori. Tapi berat badan dia dalam 90 kilo. Okay, so kalau berat badan dia 90 kilo, dia perlu agak-agak lah coach punya perasaan Firani, my feeling, she need about 1600 calories.
So kalau dia suppress makanan dia, merendahkan kalori, dia punya meal plan tu rendah kalori, dia sebenarnya menjadikan badan menyekat lemak. Sebab dia under kalori. Bila dia under kalori, badan stres. Sebab dia macam seolah-olah kita terperangkap di gurun, di padang pasir yang tak ada makanan. So badan dia tukar mode MODE, mode dia kepada mode yang supaya kita boleh survive lama. Jadi dia akan tahan lemak dan dia akan turunkan muscle. Dia akan buang muscle sebab muscle menggunakan banyak tenaga. So untuk kita hidup lama dalam keadaan yang tidak ada makanan, badan akan menyekat lemak sebab lemak adalah storage energy. Dia akan menyekat lemak dan dia akan release, dia akan lepaskan muscle. Jadi muscle kita mengecil. Kita kurus tetapi bukan kurus lemak hilang. Kita kurus sebab muscle. So very important, kita jangan bila kita turun berat badan, jangan undercut kalori terlalu banyak. Now, coach tanya, bila tengok meal plan ni sangat rendah kalori dia, coach tanya, tak lapar ke? Adakah you bertahan lapar? Dia cakap tak. Jadi kemungkinan kenapa dia tak lapar, kemungkinan badan sudah adjust. Badan sudah adjust ikut apa yang you dah ajar kepada badan, dah set kepada badan. Dia terpaksa adapt. Badan ni satulah, badan ni dia sangat loyal kepada apa yang kita buat. Dan dia akan buat adaptasi dia. Okay, dia akan berubah. Tapi adaptasi dia bukan untuk kebaikan dia. Sebab dia akan motorcycle. Okey, dia akan berhentikan beberapa fungsi dalam badan supaya tidak menggunakan banyak tenaga. Dan metabolisme kita drop. Okey? Dan lemak dia akan sekat. Dia akan release muscle sebab muscle menggunakan banyak tenaga. So bila dia release muscle, penggunaan tenaga berkurangan. That's why you tak lapar. Ini yang kita tak mahu. Kita tak mahu bagi signal kepada badan yang aku tak ada makanan, tak cukup makanan, dan badan akan ikat lemak tu dan buat satu tindakan yang menyebabkan. Jadi orang ni pada satu masa nanti dia tak boleh nak turun berat badan lagi. Dia dah tersekat dah. Sebab badan ni dia pandai adjust. Kalau sekiranya you sepatutnya memerlukan 1600 kalori sehari untuk turun berat badan, tapi you rendahkan dia, jadi badan pun akan merendahkan keperluan kalori dia. Jadi maknanya dia tak akan release. Itu cara dia respon. Okay. So boleh tak you all comment? Faham ke tidak? Bukan jelas ke tidak? Coach nak cuba terangkan ni, tapi coach ni suka terang secara detail. Tapi mungkin ada orang tak suka dengan detail, ada orang macam tak pernah faham. Tapi isu yang under kalori ni, faham ke tidak? Apa kesannya? Boleh tak komen kat situ? Kalau faham, tak faham kan? Supaya coach tahu. Janganlah nanti coach perasan seorang-seorang kan, bercakap, oh orang semua tak faham kan? Jelas, Zura jelas, semua orang lama kan faham, Sakinah faham. Thank you Sakinah. Jadi make sure you kena tahu you punya berat badan. That's why kita dalam hari ini actually I think coaching program kita, Coach Nurul dalam kami punya team, dia akan menceritakan mengenai keperluan kalori masing-masing. Okay. Jadi penting. Ada orang tu tinggi, okay, berat badan dia mungkin 100 kilo, dia tinggi, dia mesti memerlukan kalori yang tinggi. Kita tak boleh nak suppress dia daripada makan. Okay. So kita kena beri makan kepada badan ikut keperluan badan. Jadi meal plan tu very important. That's why bila you all makan eat clean, you cakap makan eat clean, tapi kalau you tak ada ilmu, dia macam mana? You buat tu kemungkinan you buat something wrong, tapi you tak tahu you doing something wrong. Ini bahaya. Okay. Okay, tapi ini kebanyakannya masalah ni ialah kepada orang yang mempunyai lebihan berat badan like 30 kilos overweight kan. Itu. Tapi kalau sekiranya macam Zura ini nak tinggal sikit, tinggal 5 kilo lagi nak turun tu I think sedikit saja. You just need proper nutrition yang coach ada sebut tadi. Okay, now apa lagi? Kurang kalori, skip meal. Okay. So, berapakah hard kalori yang kita perlu makan? Jadi kita pernah coach sebelum ni, live sebelum ni pun coach ada share mengenai macam mana nak tengok keperluan kalori kita sehari berapa
dan kita kena tolak 500 kalori, dan itulah dia kalori yang kita kena maintain. Kami panggil dia magic number, sebab dengan fokus number tu insya-Allah kita turun berat badan dalam keadaan yang sihat. Jadi mungkin coach boleh buat lagi satu sesi mengenai macam mana nak kira kalori. InsyaAllah kalau nak, silakan tanya coach, hantar ke apa PM ke, message ke, nak ke apa kan. Coach, kat gym saya pernah ada sediakan bilik sauna, betul ke coach? Buat saya apa gym, betul ke ni coach? Apa soalannya? Coach, kat gym saya pergi ada sediakan bilik sauna. Tak ada kena-mengena. Bagi coach tak ada kena-mengena. Kenapa? Sebab turun berat badan is all about badan menggunakan tenaga, okey, menggunakan tenaga dan kita apa maksudnya, kita kalori yang kita guna lebih daripada kalori yang masuk. Yang itu jadi rasa coach tak nampak apa kena-mengena sauna dengan turun berat badan. Okay, that's number 3 ya, pasal meal plan. So maknanya apa yang coach sampaikan di sini ialah sometimes you rasa meal plan you betul, you cuma dengar-dengar, you cuma Google, you cuma pergi masuk dalam group. Ada kan group yang eat clean tu, you masuk dalam tu, tapi secara keseluruhan you tak ada idea langsung ke macam manakah meal plan tu boleh membantu you turun berat badan. So make sure you have proper coaching. Kalau sebenarnya you betul-betul serius kan. Kalau you macam sudah stuck kan, you kata you stuck, dah stuck, takkan nak duduk diam-diam lah. Kenalah cari solution dia kan, kenalah pergi cari. Dan coach terus terang cakap, ada yang PM coach, memang coach nak bantu, tapi cara kami membantu ialah untuk masukkan you dalam program selama 21 hari, sedikit demi sedikit baru you faham. You tanya Faizul dulu pun tak faham. Okay, Faizul boleh komen kan, betul ke Faizul? Okay, siapa yang bersama dengan coach? Okay, Faizul dah turun berapa? Dalam 17 kilo Alright, okay, ini poin yang keempat. Ini satu lagi poin yang keempat. Thank you coach, pencerahan sangat jelas. Thank you, Alhamdulillah. Okay, yang keempat. Now, this is important. Some people mungkin dia tak ambil berat benda ni, dan some people pula memberi satu ajaran yang la ilaha illallah. Kenapa lah diorang mengajar benda-benda macam ni? Protein kena cukup. Yang herannya, ada orang siap warning lagi, baik-baik sikit over protein, tak baik kalau terlebih protein. Masya Allah, ingat senang ke nak terlebih protein? Thank you Faizul setuju kan? Ingat senang ke terlebih protein? Okey, macam coach ni memerlukan lebih kurang 100 gram atau 120 gram protein sehari. Kalau ikut kan 1.2 gram, itu pun minimum 1.2 gram for every kilogram of body weight. 1.2 atau 1.5 ke Faizul, lupa dah. 1.3 to 1.5 of kilogram of protein for every kilogram of body weight. Jadi kalau 50 kilogram memerlukan dalam lebih kurang 50 gram protein. Kalau coach dalam 75 kilogram, dia memerlukan lebih kurang 1.5 times 75, macam tu kan. Jadi lebih kurang coach memerlukan lebih kurang 120 gram of protein. Now, satu ekor ikan yang ikan kembung tu atau 100 gram ikan memberi you dalam 25 gram protein. 100 gram ikan tu, satu potong ikan tu, okay, memberi you 25 gram protein. Telur sebiji 6 gram protein. Macam mana kita boleh terlebih makan protein? Terkurang adalah. Thank you Faizul, join program banyak membantu saya turun 18 kilo, tahniah. Dan lebih ada energy untuk bersenam, betul kan? Okay. So balik pada protein ni. Kan macam mana boleh jadi terlebih protein? Coach sendiri memerlukan 120. Sometimes perempuan memerlukan dalam 90, 80, 90. Tapi kalau lebih banyak dia exercise, lebih banyak protein dia perlu. Okay? Sebab apa? Exercise memerlukan protein. Energy memerlukan protein. Protein bukan untuk badan kita saja, bukan untuk daging kita saja, tapi darah kita perlu protein. Kita punya enzim, hormon memerlukan protein.
metabolisme, berlakunya pembakaran lemak juga memerlukan amino acid. Amino acid itu adalah pecahan daripada protein. Amino acid perlu. Jadi kalau kita tak cukup protein, kita metabolisme kita rendah. Nak repair kita punya badan ni semua pun tak ada benda nak repair. Apa lagi? Jantung-jantung kita semua dibuat daripada protein. Otak kita pun ada protein. Tulang kita walaupun kalsium, ada juga protein dalam tu juga. So basically protein is very important. Dan inilah yang orang selalu jadikan isu. Jaga terlebih protein. Kalau you kencing manis yang kronik, betul, protein adalah masalah. Sekali lagi coach cakapkan, lose weight, program turun berat badan ni adalah untuk orang yang tidak mempunyai masalah kesihatan. Ada masalah kesihatan, tu lain cerita. Itu kena pergi doktor, kena pergi dietitian kat hospital. Tapi kalau sebenarnya you dalam keadaan sihat, then kita boleh sembang sama-sama. Okay? Tapi kalau you ada masalah kidney problem, then protein issue. Jadi make sure, please, orang yang sihat sekarang, make sure jaga kesihatan tu. Sebab kalau you dah sakit kronik, you dah tak boleh ikut program biasa dah. Okay? Sekarang ni lah kalau masanya kalau nak sihat. Okay? Jadi protein ni sangat penting. Bila orang diet dia tak cukup protein, masalah. Okay? Dalam meal plan tadi pun kau sebut tu, kadang-kadang dia dah ada protein, malam dia tak ada protein. Jadi banyak isu yang membuatkan bila dia lack of protein, dia turun berat badan tu dah slow. Bukan saja dia turun berat badan tu slow, silap-silap dia akan bila dia turun berat badan tu, dia akan hilang protein. Dia akan hilang muscle, sorry. Bila hilang muscle, nanti dia akan naik balik. Sebab bila kita hilang muscle, nafsu kita meningkat. Sebab dia nak makan balik. Dia nak makan semula untuk gantikan muscle tu. Jadi dia tak boleh tahan, dia tak boleh tahan nafsu. Okey, tapi kalau kita turun berat badan dalam keadaan yang pemakanan seimbang, protein pun seimbang, kita punya keadaan nafsu kita terkawal. Pergilah pasal Ramadan, masa bulan puasa, kita cool je. Kan? Okey. Nak tengok jawab soalan-soalan seterusnya. Brother Joyce sebut ni. Betul coach. Saya lebihkan protein, baru turun berat di samping ikut meal plan coach ajar. Dulu berat badan 130. Sekarang dah, Masya Allah, luar biasa. Tahniah. Hai Izzul Saad ni apa nama dia sebenarnya? Lama tak jumpa Izzul. Dalam Facebook dia Izzul Saad, ingat lagi tu. Saad, tapi ingat Saad tu sebab sama dengan Coach Asriya punya Senin. Saad juga, insyaAllah. How are you? Apa khabar Izzul? Luar biasa ya. So jadi protein ini you check your meal plan. Ni checklist Jadi bagi mereka yang tak boleh nak turun berat badan lagi, kenapa tak boleh turun berat badan, you check your punya protein. Cukup ke tidak? Banyaklah you boleh Google lah pasal protein tu, banyak mana. So macam mana setakat ni? Okey. Ada banyak manfaat setakat ni? Okey tak? Okey tak pula. Okey. Coach pun dah habis nafas. Okey, yang ke seterusnya. Are you ready yang seterusnya? Yang seterusnya is another issue yang mungkin a little bit controversial ke apa ke, tapi coach memang berpegang kepada perkara ni. Iaitu some of them dia anti betul karbo. Tak tahu kenapa anti betul karbo. Sebab dia rasa nasi ni yang menyebabkan dia naik berat badan. Sebab dia dulu terlampau banyak makan nasi, terlampau banyak makan mungkin benda-benda bergula, kemudian dia nak cuba nak orang kata nak bagi sedap diri, dia terus anti betul-betul nasi. Itu masalah tu. Sebab nasi ni kita ataupun karbohidrat jenis bijirin lah. Karbohidrat jenis bijirin macam nasi, roti, tepung, wrap, okay, spaghetti. Okay. Kuat juga bawah tu, banyak kereta kat bawah tak dengar, motorcycle juga. Okay. So, jadi, okay, daripada bijirin ni, dia very important untuk stabilkan kita punya tenaga. Okay. Katalah kita lapar sekarang ni, kita lapar, kemudian kita makan ikan dengan sayur je. Bila kita makan ikan dengan sayur je, berapa lama badan nak digest ikan dengan sayur tu? Dia akan mengambil masa mungkin 2 atau 3 jam untuk digest sebelum badan boleh mengambil tenaga daripada makanan tadi.
Jadi bila kita makan ikan dengan sayur, mungkin kita rasa, besar kemungkinan kita masih akan rasa lapar, besar kemungkinan kita akan rasa macam kurang bertenaga. Jadi yang masalah, jadi kita tak stabil. Nasi itu ataupun karbohidrat akan memberi tenaga instant, tetapi cukup 200 kalori je. Dia bagi kita instant energy, tapi cukup 200 kalori. Sebab nasi itu dia digest daripada mulut, dia digest sampai ke kita punya perut, dia dah mula serap masuk dalam badan. Tapi protein dia nak tunggu masuk dalam usus kecil, barulah dia serap. Dia lama sikit perjalanan dia. Okey, tapi karbohidrat daripada mulut dah dia kena digest. So kalau pukul 12 tengah hari kita lapar, nasi lah yang akan meningkatkan balik, menstabilkan balik gula dalam darah kita. Nasi. Tapi setakat 200 kalori. Itu saja. Jadi kami punya dalam coaching program kita ajar you all cuma ambil sedikit saja. Jangan lebih, sedikit saja. Jadi bila orang dalam program dia nak turun berat badan, dia tak ambil karbohidrat langsung, kemungkinan dia dalam keadaan yang tak stabil, nombor satu. Nombor dua, dia mengajar badan dia untuk bergantung kepada protein, which is dangerous. Kenapa tahu? Sebab kalau dia ajar badan dia untuk makan protein, dahlah protein mahal. Protein mahal bukan senang nak sediakan. Okey, tak boleh simpan senang-senang, kena masuk dalam icebox. Kan susah kan? You dah ajar you punya badan untuk bergantung kepada protein, dan lepas tu you tak boleh nak bagi badan protein yang secukupnya. Jadi bahayalah. Jadi itu yang membuatkan you tak stabil. That's why kami punya meal plan tu, suku-suku separuh tu very important. Jangan bagi coach meal ya, dengan pantang karbohidrat. Karbohidrat banyak membantu untuk menstabilkan keadaan kita setiap hari. Okay, so itu checklist yang keberapa tadi? Yang kelima. So macam mana? Dah sampai checklist yang kelima. Ada komen tak? Coach ada satu lagi checklist tu, tapi belum, coach akan reserve dulu. Ada tak siapa-siapa yang kata, okay, aku kurang yang ni, aku kurang yang ni, aku macam ni, aku nak betulkan yang ni balik, aku nak macam ni. Ada tak siapa-siapa? Ataupun yang macam blur lagi? Tak faham lah coach. Sebenarnya dalam coaching program kita tak terang macam ni. Kalau terang macam ni memang blur semua. Sebab apa? Sebab untuk ni coach ada mungkin dalam 1 jam je dengan you all, tunggu sekejap lagi nak tutup dah. So coach nak bagi semualah supaya you all adalah juga macam satu question, satu macam fikiran. Then you can do your own research, then you can do your own pertanyaan kepada orang-orang lain, kan? Jadi coach cuma spark the possibility kenapa you tak turun berat badan. Tapi dalam coaching program kita tak terang macam ni. Kalau terang macam ni blur. Jadi kita akan bagi masukkan orang dalam program tu sehinggalah 21 hari nanti dia faham. Macam itulah. Macam kita masuk sekolah dulu, macam universiti belajar calculus. Apa calculus ni? Sebelum belajar calculus tu kita kena belajar ni dulu. Tak faham kan? Blur kan? Benci tengok cacing-cacing tu. Macam itulah. Okay? Kita tak nanti. So siapa macam mana? Ada siapa-siapa komen ke? Ke semua blur ke? Semua macam tak faham coach. Ke macam mana? Ada tindakan yang boleh dibuat lepas ni? Kalau ada, alhamdulillah, seronok dengar. Tapi macam tadi yang cakap tadi kan, dia dah turun berapa power gila bunyi dia. So jadi tak ada nobody want to ask, nobody ni. Semua orang buat apa ni sekarang ni? Okay, ada masuk. Azura masuk. Yes, Azura. Anybody want to tanya? Now, sebelum last, I will go to the last point yang coach nak sampaikan di sini. Kalau you dah checklist dah semua, dah macam okay dah semua, cuma ada satu benda yang very very important yang coach rasa kebanyakan orang tak ada benda ni sekarang, iaitu the importance of vitamin, minerals and other essentials nutrition yang badan perlukan. Kita ni cakap pasal makronutrien je. Makro ialah protein, karbohidrat and lemak. Lemak pun tak cerita pula tu. Okay, coach takut nak cerita pasal lemak ni. Nanti coach cakap nanti lemak important, you kena makan lemak. Nanti kau makan pula macam-macam ni, sup torpedo lah, macam-macam kan. Jadi coach tak berani nak cakap pasal lemak
dalam mana-mana. Sebab kita ni terlampau banyak dihujani dengan lemak. Tapi this is macronutrient. Tetapi dia ada micronutrient yang banyak. Yang vitamin pula banyak pula vitamin tu. Kita pun tak tahu vitamin apa kan. Vitamin B, vitamin A, vitamin C. Ada banyak vitamin. Ada vitamin yang membantu bakar lemak kan. Minerals, calcium, magnesium, okay? Potassium. Dia ada banyak minerals yang badan perlu. Tapi benda ni dia perlu dalam bentuk amount yang sedikit tetapi berterusan. Dia macam kunci. Pintu besar tapi kunci kecil je. Tapi dengan kunci tu, pintu tu boleh buka. Dan ini sepatutnya kita boleh dapat daripada makanan-makanan kita. Cuma sekarang biarlah coach nak share makanan kita. Masalah sekarang ialah ditanam macam mana. Macam mana sayur-sayur kita ditanam dalam keadaan baja kimia, dalam keadaan yang storage untuk bagi makan ramai orang. Jadi cara menanam juga tidak sama. Makanan sayuran sekarang atau buah apple sekarang banding dengan 100 tahun yang dulu, cuba you baca. You boleh baca mana-mana articles. Apple sekarang dengan apple 100 tahun dulu berbeza sangat dari segi kandungan nutrition. Avocado sekarang dengan avocado dulu berbeza sangat nutrition dia. Brokoli sekarang dengan brokoli dulu berbeza sangat nutrition dia. Jadi disebabkan pemakanan sekarang, cara dibesarkan, cara ditanam. Ayam sekarang pun bukan macam ayam dulu lagi. Okey. Kita tidak boleh terlampau, kita tak boleh dapat nutrition yang badan perlu daripada makanan yang ada. Jadi kebanyakan benda-benda macam ni perlulah diambil daripada produk, sos, vitamin dan sebagainya. Kalau tidak, tak adalah jual vitamin kat mana-mana kan. Tapi isu sebenarnya, isu lain lagi, vitamin tu nak makan vitamin apa, produk apa, brand apa, ini banyak satu persoalan yang besar. Okey, tapi ikut pengalaman coach, apa yang coach amalkan sekarang alhamdulillah membantu. Ingat ya, coach dah 57 tahun dan alhamdulillah energetic, exercise masih lagi okey. Boleh main-main dengan cucu semua alhamdulillah. And I'm looking forward for 67 dengan rahmat Allah yang berikan. Coach mengambil peluang atas kesihatan yang Allah berikan dan ilmu yang Allah berikan dan kesedaran yang Allah berikan. Coach mengambil peluang untuk mengamalkan hidup sihat. Dan antara benda yang kita jangan lupa ialah micronutrient, okey, vitamin dan sebagainya. Ini kemungkinan last lah, kalau you dah buat checklist you yang tadi tu semua dah okey dah coach, ni kalori pun dah kontrol, makan 5 kali sehari semua dah, makan apa suku separuh suku separuh semua dah kan. Yang last vitamins, bukan vitamin, nutrition ni. Sekarang ni sumber nutrition tu dari mana, dan you kena siapa yang direct message sama coach dengan program, you akan tahu kami akan guna apa. Okey, avocado okey tak coach? Tapi kalau kira kalori avocado tinggi, yes, avocado is a king of fruits betul. Tapi kita tak boleh nak, kita kena control lah. Sebab dia satu biji sebiji saja pun dah 330 kalori. Tapi lemak dia lemak sihat. It's a healthy fat. So satu biji 300 kalori, apple sebiji 80 kalori. Kau bandingkan dah kan. Jadi memang tinggi kalori. Sebab dia lemak memang tinggi kalori. Satu sudu minyak 120 kalori. Okey, satu sudu minyak saja. Jadi bayangkan avocado tu lebih kurang 3 sudu minyak dalam tu. Tapi dia sihat. Okey, tapi apa yang sihat tak semestinya rendah kalori. Ingat ya. So coach dah sampai dekat penghujung. Boleh tak komen kat situ, you all belajar ke tidak, apakah tidak kan you nak buat lepas ni, kan apa yang you nak buat lepas ni kan. Boleh ke tidak you move on. I try my best. I will try my best to give whatever. Tu kadang-kadang macam kadang-kadang coach rasa coach bagi you all ni kadang-kadang lebih daripada kita punya coaching program sendiri pun. Macam coaching program pun tak bagi macam ni, dengan page pun bagi sampai macam ni kan. Sebab apa? You all bersama dengan coach.
Coaching program, yes, kita ada banyak coach kat situ untuk menguruskan. Tapi Alhamdulillah 2020 ni dalam coaching program kami setiap pagi coach live dengan diorang. Sama ada diorang ada masa nak tengok ke tidak, tapi setiap pagi coach akan live dengan diorang, akan memberikan topik-topik tertentu untuk develop diorang punya knowledge, supaya diorang by the time 21 days tu diorang dapat macam-macam knowledge, diorang faham. Kalau dilepaskan diorang pergi pun willpower saja kan, lepas diorang pergi diorang tahu, sepatutnya diorang tahulah. Kalau orang tak amalkan tu, itu manusia kan. Okay, so itu saja yang coach nak sampaikan. Anybody want to ask anybody question ni? Last question. Kalau tak ada, then please share. Please tekan butang share tu sebagai you punya coach punya apa, so that boleh sampai lagi pada ramai orang yang coach nak sampaikan. Dan ingatlah, kita akan buka satu group community untuk membantu lagi. Dalam group community ni, kita akan sama-sama tunjuk gambar-gambar makanan you, dan coach akan cuba komen, okay? Dan coach akan bantu you all apa yang coach amalkan dalam group community ni. InsyaAllah coach tengah bersedia untuk the last arrangement untuk buat group community ni. Tapi siapa yang berminat, bolehlah tulis kat situ nak join group, buat komen kat situ nak join group. Nanti team coach akan follow up dengan you all semua untuk invite you masuk dalam group community. Setakat ni group dah buka, tapi tak ada orang lagi sebab kami tak tahu nak buat apa betul-betul group tu. Tapi sekarang coach dengan dengar you punya masalah semua tu, masalah tak boleh turun berat badan dan sebagainya, walaupun dah eat clean, coach ada nampak we want to do this. This is another project yang kami nak buat dalam page. InsyaAllah siapa yang bersama dalam group community tu, kita akan tengok you punya makanan, tengok you punya meal, dan kita akan berusaha untuk bantu you sebaik-baik mana. Okay, nak join group. Okay, thank you very much. Demi kesihatan saya, siapa nak cakap apa saya nak turun berat badan coach, tolong ajar saya. Dah ajar lah ni, tapi kita tak tahu apa yang you tak tahu. Jadi kalau you join coaching program tu, tahulah. Sekarang coach tak tahu, nak ajar you pun. Nombor satu, sebelum seorang coach boleh ajar coaching, kita nak tahu apa yang dia tak tahu. Kalau nak join group, okay, nanti kita follow up. InsyaAllah tak selewat-lewatnya awal minggu depan kita akan buka group tu, dan kita akan sama-sama bantu sama satu sama lain. Okay, right, thank you very much. So sila teruskan komen anda untuk join group, nanti tim kami akan follow up dengan you all semua. Okay, itu saja. Assalam. Yang benar itu adalah daripada Allah, yang silap itu adalah kelemahan coach. Dan minta maaf, namun kalau sekiranya coach motorcycle, kalau coach ada tersalah cakap, menyinggung, menyentuh mana-mana orang yang dengan tidak sengaja. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye.